Oi. Oi. Eh, Ranca, terus mom. On deh. Awas, kembali tempat mom. Ada. Eh. Oi. Ya. Ah. Fokus main do. Fokus mo. Ha. Masuk. Tanah Sarami. Ande. Woi, apa ama? Awas. Awas. Woi. Awas. Oh, iya. Bagus. Onde. Bagus. Oi. Oi. Wah. Ya. Atau onde onde mom ah oh ah.